Enam lokasi berisiko tinggi terbabit penyalahgunaan dadah di Perlis dikenal pasti AADK Perlis. Pengaraja Khairul Anwar Ahmad memaklumkan menerusi usaha serta operasi yang dilaksanakan, diyakini mampu mengekang penyalahgunaan bahan terlarang itu di peringkat komuniti. Beliau menyatakannya pada kempen inisiatif bersepadu menangani masalah penagihan dadah substan dan pelencongan sosial berkawasan berisiko tinggi peringkat negeri di Perlis Bol Kangar. Baik, paparan itu tadi.